Hi everyone. So today kita nak masak kari ayam kerisik. Okay, jom kita start. Okay, so bahan-bahan dia ialah 3 sudu besar serbuk kari, 2 sudu besar cili kisar, 1 sudu besar kerisik. And then kita perlukan ayam, 1 kotak kecil santan dan juga kentang. Okay, first macam biasa kita panaskan minyak dulu. And then kita tumiskan cili kisar. Masukkan serbuk kari. Kemudian tambahkan sedikit air. Masukkan ayam dan kita kacau sampai semua rempah tu sebati dengan ayam tu. Okey, dan masukkan kentang. Tambahkan lagi air. Masukkan kerisik. Okey, dan kita kacau and tunggu kentang dengan ayam tu masak. So kalau nak cepat boleh tutup. Okey, bila dah mendidih tu kita tengok kentang dengan ayam tu dah masak ke belum, kentang tu dah lembut ke belum. And then kita kena rasalah, cuba cocok kentang tu rasa dah lembut ke belum. So bila kentang dah lembut, kita boleh masukkan santan. Okay, then macam biasa kita masukkan gula secukup rasa, garam dan juga sesedap rasa. Masukkan daun kari. Okay, so kita kacau dan dah siap. Okay, selamat mencuba.